diikuti dengan komando Lebnuwen daripada pengantar bersama dengan empat pembawa bendera kejohanan daripada empat pasukan beruniform yang terdiri daripada wakil cadet polis, Shalom anak lelaki manusia, Saint John and Yellow, Kyle Jenyu, Pandu Putri, Peggy Sio Peri dan TBSM Yap Yadin. Dengan diiringi pembaca ikhlas kejohanan 2019 Muhammad Syawal Amirul bin Zamri dan olahraga 2018 Sumati anak perempuan Bala Chandran. Menyusul di belakang ialah Badan Pengawas SMC Gajah Berang yang dianggotai 21 orang ahli, pembawa bendera Ang Wee Ho. Badan lembaga pengawas ini di bawah bimbingan Tuan Ong Siu Wee. Pasukan PDSM yang diketuai oleh Isaac Hill, pembawa